Assalamualaikum, selamat sejahtera Tajahau dan wanakam kepada semua geng bayang yang hadir menonton Shadow Channel pada hari ini seperti biasa Shadow Sarah Game Bayang berada di dalam keadaan baik-baik berlaka Alhamdulillah sekali lagi kita dipertemukan di mana seperti biasa Shadows akan berkongsikan kisah-kisah seram ataupun pengalaman mereka yang mengalami benda-benda yang paranormal benda-benda yang agak misteri akhirnya ha, mereka ni yang kurang bernasib baiklah ha, senang cerita macam tu Alright. So, sebelum kita mulakan kisah pada hari ini, Shadows rasa seperti dah lama Shadows tak shoot content. Which betul lah pada hakikatnya. Sebab baru-baru ni Shadows punya content hari Kamis hari tu kan. And time tu pula, Shadows satu minggu tu Shadows berada di China atas urusan kerja lah. And memang lain macam lah tempat dia kan. Bagi Shadows dahsyat jugalah apa yang kita sangka kan dekat sini bila sampai dekat sana cukup berbeza so kalau ada di antara gambar yang semua yang ada peluang untuk pergi ke negara tu dia sekadar nak tengok dari segi pembangunan ke dari segi kemodenan ke semua benda tu ha, boleh lah dipersilakan tapi cuma satu je problem dekat situ makanan Aha, makanan memang payah kat situ lepas tu jamban-jamban semua tak ada pilih air hmm, GG mat so kita kembali kepada kisah yang bakal Shadows kongsikan pada hari ini, which merupakan satu kisah yang pendek ha, pada lama tak shoot content kan so Shadows nak biasakan diri balik lah untuk shoot content-content panjang ke apa kan so content pada hari ini merupakan satu pengalaman yang dikongsikan oleh salah satu subscriber saya Shadows channel iaitu Kak Nur ah, ha, ok terima kasih Kak Nur atas perkongsian Kak Nur dalam apa kisah pada hari ini dan bagi Shadows kisah ni agak menarik and Shadows pun nak berkongsikan kisah Kak Nur ni di mana kisah ni terjadi kepada arwah Atuk Kak Nur semasa zaman muda-muda dia dulu bekerja di kebun getah macam tu aa, kebun getah di mana dia menoreh semua tu maka berlakulah satu insiden ataupun perkara yang amat menyeramkan so kalau yang baik semua nak tahu kisah apa yang terjadi kepada arwah Atuk Kak Nur ni Shadows pun tak ada masa lagi so jom kita pendengarkan kisah seram pada hari ini. Tapi sebelum tu seperti biasa kita roll intro dulu. Ping Gang bayang semua sebelum kita mulakan kisah kita pada hari ini, Shadows ingin meminta kepada semua geng bayang untuk sedekahkan Al-Fatihah kepada arwah Datuk Kak Nur yang bernama Saidin. So kita ambil momen ini untuk sedekah ke Al-Fatihah dan kita berdoa agar arwah Datuk Kak Nur ni ditempatkan bersama orang-orang yang beriman. Alright geng bayang semua, so kita mulakan kisah kita pada hari ini. Pengalaman yang seram yang dialami oleh arwah Datuk Kak Nur itu Saidin. Kisah ni bermula pada tahun 50-an and seperti mana kita tahu pada tahun 50-an macam tu kita baru saja belum lagi nak sampai kemerdekaan lagi masih lagi nak membiasakan diri pada dah kena jajah dengan Jepun semua benda tu masih dalam naungan British Shop and semestinya kita tak adalah lah kemudahan-kemudahan seperti mana kita ada sekarang ok, kenderaan lah, pekerjaan lah dan macam-macam lagi lah dan pekerjaan yang dilakukan oleh Saidin iaitu menoreh getah di salah satu tempat di kawasan Penang di mana Kak Noor tak berkongsikan kawasan mana, di area mana terletaknya di area Penang ni, sebab Penang ni besar ok, walaupun pulau ataupun area bahagian darat ke apa, ha, tapi tempat ni memang besar lah ha, tapi secara tak dapat anda pasti kat bahagian mana yang terletak ataupun pengalaman ni berlaku yang saya dah tahu dia berlaku dekat area Penang so pekerjaan saya ni seperti biasa dia akan pergi seawal pagi pukul 6 pagi jam tu untuk menuri getah dan pada waktu yang sama kutip lah ataupun kumpul semua getah-getah yang ditoreh pada malam sebelumnya yang mana dah kering ataupun dah keras ke apa lebih kurang macam itulah dan akan dikumpulkan untuk perprosesan getah-getah semua benda itulah yang itu semestinya yang bayang semua tahulah berkenaan dengan getah-getah ni semua kan sepanjang pekerjaan Saidin di kawasan kebun getah tu tak pernah dia mengalami apa-apa benda yang pelik benda-benda yang menyeramkan melainkan binatang-binatang yang ada kat dalam tempat itulah ok tak kisahlah ular ke babi hutan ke tempat-tempat macam tu memang banyak lah dengan binatang petang liar ni namun berlakulah satu insiden ni di mana pada waktu pagi lah juga benda ni berlaku di mana seperti biasalah saya dia akan pergi ke kebun getah untuk menuri getah seperti normal tak ada yang berbeza tugas yang sentiasa yang dia lakukan Namun pada hari itu akan berlaku satu benda yang agak menyeramkan Which pada awalnya benda tu nampak seperti normal Benda yang nampak simple Tak ada apa-apa yang menyeramkan pun So seperti mana yang Shadows katakan tadi Saya dia akan pergi ke kebun ketah untuk menoreh ketah dan kumpullah semua Bekal-bekal getah yang telah ditoreh pada malam sebelumnya Dan lebih kurang sampai dalam pukul 12 tengah hari macam tu Selepas semua tu sudah selesai Saidin akan pulang ke rumahnya lah Tapi pada hari tu Lepas dia dah selesai semua tugas-tugasnya Tertiba Saidin ditegur oleh tiga wanita Yang berada di dalam hutan tu tau Dan mengikut kisah tiga wanita tersebut Amat cantik paras rupa mereka Berpakaian kebaya sambil memegang payung yang di mana orang dulu-dulu selalu letak payung dekat kawasan kuburan payung old school tu semua kan ah ha, itulah payung yang dipegangnya so saya ni agak terkejut apabila tiga wanita ni berada di dalam tu ataupun dalam kembung getah tu which merupakan sesuatu yang agak luar biasa buat Saidin sebab ialah tempat tu untuk menaik getah jarang ada orang nak pergi ke situ especially terutamanya wanita and wanita yang cantik lah so Saidin pun bertanyakan kepada tiga wanita tersebut yang diorang ni nak ke mana tiba-tiba pula ada dekat kawasan tersebut lalu tiga wanita ni pun bagi bagitahulah dekat Saidin yang katanya orang nak pergi ke salah satu tempat yang ada air terjun di atas bukit di mana dekat kawasan area di mana kebun getah tu berada lah. So Saidin pun cakap perjalanan daripada tempat yang di mana mereka berada termasuklah Saidin ke bukit tersebut agak jauh. And Saidin pun cakap untuk elak untuk pergi ke kawasan tu sebab dikatakan kawasan air terjun tu kawasan berhantu namun tiga wanita ni tak mengindahkan apa yang Saidin cakap katanya dia bawa orang pergi ke tempat tu sebab orang memang nak melawat tempat tu so Saidin pun lepas cuba meyakinkan orang bagi tahu orang lah semua benda tak boleh lah apa semua namun segala usaha Saidin untuk melarangkan mereka untuk pergi ke tempat tu tak berjaya which end up Saidin terpaksa terpaksalah bawa mereka bertiga ni pergi ke tempat tu dan seperti mana yang Shadows katakan, perjalanan daripada mana mereka ada, which is kebun getah tu, untuk pergi ke bukit air terjun tu, agak jauh tau. Dan dikatakan perjalanan tu, mengambil masa sampai lebih kurang dekat-dekat dengan senja macam tu lah. memang jauh weh. So, sepanjang perjalanan Saide ni bawa tiga wanita ni untuk menuju ke arah bukit yang ada air terjun tu, Sepanjang perjalanan, apa yang Saidin perasan ataupun rasa dan juga dengar pada ketika tu, suara wanita-wanita ni bercakap seperti satu bahasa di mana Saidin ni tak pernah dengar tau. Nak katakan bahasa Inggeris pernah dengar, bahasa Melayu pun pernah dengar, Tamil, Cina ada, malah Jepun pun dia dah biasa dengar. Tapi bahasa yang dibahaskan oleh tiga wanita ni adalah sangat luar biasa tau. So Saidin pun malah nak fikirkan apa-apa, fikir kemungkinan tu bahasa dua, ke mungkin dorang daripada tempat lain ke apa yang apa yang saya ingin tahu yang dia nak bawa dia orang pergi ke tempat tu and then lepas tu terus balik lah and sepanjang perjalanan tu saya rasa seolah-olah ada sesuatu tak kena dengan tempat yang dia nak pergi dan juga tiga wanita tu yang dia sedang bawa ke tempat tu tau Saidin rasa seperti ada benda yang kurang menyenangkan buat diri Saidin ni namun nak tak nak Saidin sini dah dalam separuh jalan dah nak sampai tempat tu dia takkanlah tiba-tiba nak bagi tahu wanita tu okey tak jadi nak pergi dan nak patah balik kan tak manis lah kalau buat macam tu kan and seperti Shadows katakan -kata tadi perjalanan yang agak jauh akhirnya Saiden tiba dekat kawasan air terjun tu dekat atas bukit hampir dekat senja macam tu tau so Saiden pun bagi tahu lah dekat tiga wanita tu yang dia akan bawa sampai ke sini saja dia jalan beberapa meter di hadapan and sampailah dekat kawasan air terjun tu dan lepas Saidin pun dah bagi tahu semua tu, dia pun cakap dia nak pulang lah. Dan tiga wanita tu bagi tahu dekat Saidin sesuatu yang agak pelik tau. Dia bagi tahu dekat Saidin boleh teruskan pulang ke rumah tapi jangan pandang ke belakang. Just jalan pulang ke rumah sahaja tau. Saidin pun berasa pelik dengan pesanan yang diberikan. Namun Saidin pun malah nak fikirkan sangat. Dia pun meneruskan perjalanannya pulang ke rumah. Tapi time ni lah berlaku sesuatu yang amat mengerikan. Seelok sahaja Saidin meneruskan perjalanannya pulang ke rumahnya, time tu lah Saidin dengar suara tiga wanita tu bercakap seperti mana yang Saidin dengar tadi, bahasa yang dia tak tahu, bahasa yang agak luar biasa. And apa yang lagi menyeramkan apabila Saidin mendengar wanita-wanita tersebut mengilai dengan begitu kuat Seiluk saja Sa'idin mendengar suara mengilai itu, Sa'idin pun terus berlari menuju ke kampung halamannya and sepanjang perjalanan yang dia datang tadi itu pada awalnya dia tak nampak apa-apa tapi apa yang berbeza kali ini apabila dia dalam perjalanan pulang ke rumahnya sepanjang perjalanan turun daripada bukit tu dia nampak bangkai-bangkai binatang tulang-tulang binatang semua benda tu lah di mana pada awalnya time dia panjat bukit tu dia tak perasan pun semua benda-benda ni ada dekat kawasan tu tau so Saidin bila dah nampak benda tu dia pun bergegas cepat pulang ke rumahnya jam pada ketika itu dah pukul 12 malam dah agak lewat dah and apabila Saidin sampai ke kawasan perkampungannya apa yang Saidin nampak adalah penduduk-penduduk kampung semua dah start berkumpul untuk pergi mencari Saidin. Dan apabila dia nampak Saidin dah pulang ke rumah dia dan dalam keadaan tercungap-cungap dengan mukanya dalam keadaan pucat Orang semua bertanyakan apa yang telah berlaku tau. Namun disebabkan Saidin dah terlalu penat dengan apa yang dia telah alami, Saidin membuat keputusan untuk tak menjawab apa-apa persoalan daripada penduduk-penduduk kampung. Dia masuk ke rumahnya dan merehatkan badannya. And pada keesokan harinya, barulah Saidin berkongsikan pengalamannya kepada penduduk-penduduk kampung tentang apa yang telah berlaku dan setelah Saidin telah berkongsikan pengalamannya kepada penduduk-penduduk kampung semua barulah penduduk kampung semua sedar yang rupa-rupanya Saidin telah diganggu oleh katanya yang tak tahulah kemungkinan besar betul ataupun tidak tapi merupakan langsui haa langsui yang menyerupai seorang wanita ataupun langsui bukit dekat situ lah di mana suka mengganggu manusia-manusia yang kerja dekat tempat tu menyerupai lah tak kisahlah wanita ke lelaki ke binatang ke hanya sekadar untuk mengganggu mereka yang berada dekat situ Saidin bernasib baik sebab apa dia tak nampak wajah sebenar makhluk tersebut apa yang dia nampak adalah tiga gadis ataupun tiga wanita yang amat cantik tapi apa yang dia dengar kemudian dengan suara mengilai dengan suasana yang menyeramkan dalam dalam hutan gelap pula tu and then plus benda ni jadi time zaman 50-an macam tu lah. so geng bayang semua boleh bayangkan situasi gelap dalam hutan time tu macam mana tak ada jalan tak ada lampu, tak ada apa-apa yang ada mungkinlah pada time itu to torchlight ataupun lampu api ke apa pada ketika itu. So, tapi nasib baiklah semasa peristiwa itu berlaku tak ada apa-apa benda yang serius yang berlaku kepada Saidin dan itulah merupakan perkongsian yang dikongsikan oleh Kak Nur berkenaan dengan pengalaman arwah atuknya semasa bekerja di kebun getah. Ha, so seperti mana Shadows katakan tadi, kisah ni agak pendek tapi jangan risau, Shadows tak habis kat situ. Semestinya Shadows akan kongsikan lebih lagi satu lagi kisah ataupun pengalaman seram yang dialami oleh mereka-mereka yang kurang bernasib baik. Haha. Orang game bias semua seperti mana Shadows katakan Shadows ada satu lagi kisah yang bakal Shadows kongsikan di mana sang pencerita kisah ni mengalami satu insiden di mana time tu dia adalah dalam ada satu tugas yang harus dilakukan di Kuala Lumpur and dia check in di salah satu hotel yang terletak di area Bukit Bintang Shadows tak dapat nak namakan hotel tersebut tapi hotel Bukit Bintang ni dah agak lama lah ha, dekat kawasan Bukit Bintang ni dah memang lama lah hotel ni so kemungkinan siapa di antara geng bias pun dah tahu agak-agaknya boleh teka nama hotel ni, korang boleh teka di ruangan komen di bawah. So, pengalaman yang dialami oleh Malik ni, pada ketika tu dia ada satu tugas yang harus dilakukan. So, selalunya si Malik ni akan check in dekat salah satu hotel yang terletak di area Bukit Bintang sebab mengikutnya hotel tu memang dah consider macam partner lah dengan tempat ataupun syarikat di mana Malik ni bekerja tau. So selalunya tak ada apa-apa benda yang pelik berlaku dekat hotel tu. Namun berlakunya satu peristiwa yang tak masuk akal buat si Malik ni apabila dia check in dekat hotel tu. And pada waktu tu Malik tiba di kawasan Kuala Lumpur dalam pukul 9 malam tau. Nasib baiklah dibenarkan late check in lebih kurang macam tu lah. So Malik pun seperti biasa lepas dah check in semua dia pun masuklah ke dalam bilik dia letak semua barang-barang dia and then lepas tu bersihkan diri and lepas tu nak perihatkan badan masuk masuk tidur lah sebab esoknya dia ada kerja yang harus dilakukan so sebelum Malik ni masuk tidur dia akan baring-baring dulu relax-relaxkan badan dia dulu kan dia sekadar dia temenung macam tu lah temenung tak fikir apa-apa pun dia sekadar baring kat atas katil tu di mana tak lama kemudian dia akan masuk tidur lah itu apa yang disangkakan oleh si Malik namun tak berapa lama kemudian apa yang Malik dengar adalah dia dengar bunyi ketukan dekat bilik hotel dia tau So Malik pun berasa pelik lah Siapa pula yang nak datang bilik dia tengah-tengah malam ni Dia memang pergi ke kawasan KL berseorangan tau Dia tak datang dengan teman ke apa ke So memang Malik berasa pelik lah Tapi Malik pun fikir kemungkinan housekeeping ke Orang-orang hotel ke Just nak pas barang ke apa Tapi Malik tak sure apa benda tu So Malik pun decide tu bangun Tu pergilah dekat pintu Tapi Malik tak check pun dekat lubang pintu tu ada sesiapa dekat luar ke apa ke dia terus lama redah buka pintu tu tau serilu sahaja Malik di muka pintu Malik tak nampak apa-apa tau -apa. dia tak nampak pun sesiapa berada di luar biliknya tapi apa yang Malik perasan Semasa dia buka pintu, Malik terasa seperti ada satu angin yang sejuk melalui dia tau. So, Malik fikir kemungkinan tu angin aircon daripada luar ke ataupun perbezaan suhu di dalam antara bilik dia dengan kawasan luar hotel tu ke apa ke. So, Malik pun tak telah fikir apa-apa. Lepas tu, dia terus tutup pintu and pergi menuju ke arah katil dia. And seelok saja dia duduk, tak sampai beberapa minit kemudian, sekali lagi pintu bilik hotelnya diketuk tapi kali ni berbeza sebab apa Malik terus tak buka pintu dia cek dekat luar pintu tu siapa yang ada di luar dan apabila Malik cek dekat luar apa yang Malik perasan dia tak nampak pun sekali lagi tiada sesiapa yang berada di luar biliknya so Malik dah rasa pelik lah apa benda ni kan dah asyik kena kacau macam ni kan kena ketuk pula kan so Malik pun decide untuk call housekeeping untuk tanyakan kalau ada sesiapa yang mengganggu ke apa kan Boleh tolong check CCTV Kalau ada sesiapa ganggu dia ke apa kan Namun lepas beberapa minit kemudian Pihak hotel memberitahu si Malik ni Tiada sesiapa pun berada dekat sepanjang luar koridor bilik dia Untuk mengganggu dia ke ataupun ketuk pintu biliknya So Malik dah rasa pelik dah time ni So Malik pun just lepas letak telefon tu Dia pun cubalah untuk masuk tidur And sekali lagi Malik diganggu tapi kali ni bukan dengan ketukan pintu Tapi dengan bunyi pipe di dalam biliknya Tertiba terbuka dengan sendirinya Malik time tu dah rasa berdebar lah So Malik pun apa dia buat Dia bangun daripada katilnya dengan beraninya dia pergi ke dalam tandas tu Dia buka lampu Dia tengok sinki air tu dah terbuka tau Pipe air tu dah terbuka tau And Malik pun bertanyakan siapa pula buka Macam mana pula benda tu boleh terbuka kan So Malik pun tutup lah benda tu kan Dengan tak fikir apa-apa Malik pun tulis semula ke belakang and dia nak menghala menuju ke katilnya and sebelum dia sempat sampai ke arah katilnya Malik terdengar bunyi daripada tandas sekali lagi tapi kali ni bunyi flash yang ditekan tau terus Malik dah tahu yang ada sesuatu yang berada di dalam biliknya tapi apa yang hebat ataupun dahsyatlah buat si Malik ni Malik tak rasa takut ke apa tau haha tapi apa yang Malik buat is that dia just masuk semula ke area tandas. Dia tengok kawasan tandas tu tak ada apa-apa. And then lepas tu Malik dia cakap aku dalam bilik ni just nak rehatkan dan Esok aku ada kerja. Tolonglah jangan ganggu aku kalau kau nak guna tandas ke apa ke ha, lantak kau lah just make sure tutup air semua Ah ha, dengan nada yang mengurau lah macam tu kan so Malik lepas tu pun tutup lah lampu tanda semua and menuju semula ke katil and kali ni dia memang malah nak layan apa-apa kau dia dengar bunyi ke apa dia nak indahkan and dia nak terus sambung tidur tengah malik dah sedap nak masuk tidur pada ketika tu tak pasal-pasal tiba-tiba kaki Malik ni ditarik oleh sesuatu tau seperti tarik yang pak macam tu tau so Malik pun macam eh kau dah makin main kasar nampak kan tadi dah main bunyi-bunyi sekarang kau main tarik-tarik kaki pula so Malik pun bertegas bagi tahu jangan ganggu dia and dia just nak tidur so Malik pada time tu startlah baca segala petikan ayat al-Quran and baca doa pelindung and lepas tu sambung balik masuk tidur tau tapi kali ni lepas Malik dah baca segala petikan ayat Al-Quran dan baca doa pelindung semua makhluk yang berada di dalam bilik tu seolah-olah seperti marah tau time tu Malik dah boleh dengar seperti macam-macam benda yang dicampak ke atas lantai tapi Malik tak buka mata untuk tengok ke apa nak check ke apa tak ada tau Malik just dengar saja tau apa yang sedang dilakukan and pada waktu yang sama Malik seolah-olah seperti boleh dengar suara makhluk tu macam mengaum ke apa lebih kurang macam tu lah dengan nada yang begitu mendalam dan juga garang lah seolah-olah seperti Malik dah buat dia marah lah dalam senang cerita macam tu so disebabkan gangguan tu Malik ni dia bukan fikir apa dia tak fikir apa-apa benda yang terjadi kat tanah diri dia yang dia fikir yang dia sekarang ni tak boleh tidur tau dah kena ganggu macam tu so Malik pun tak tahan dia call orang house housekeeping ataupun orang hotel tu cakap yang bilik dia ada hantu selamba redam dia cakap bilik dia ada hantu dan dia tengah kena kacau and Malik siap bagi tahu kau korang, korang letak aku dalam bilik berhantu ke ah, ha, Malik ni dia memang jenis yang tegas memang jenis yang garang lah dia tak kisah dia tak peduli apa lah so dia main sebat je and tak berapa-apa lama kemudian kedengaran bunyi ketukan pintu and Malik pada time tu fikir takkan main ketuk pintu lagi mat Malik pun bangun nak pergi cek lah dekat pintu and nampak dua pegawai hotel ataupun pekerja hotel yang berada di luar biliknya. Terus Malik buka pintu and dua pekerja hotel ni bagi tahu dekat Malik yang diorang ada jumpa bilik yang lain yang Malik boleh pindah ataupun masuk ke bilik tu lah. So Malik pun bertanyakan kepada pekerja tu kenapa tiba-tiba ada macam-macam gangguan dalam bilik ni. So diorang pun pekerja hotel ni pun bagi lah yang diorang tersalah letak Malik di satu bilik di mana bilik tu sepatutnya tak ada ataupun tak boleh ada tetamu. Sebab apa yang special dengan bilik ni? Kebanyakan bilik-bilik hotel dia ada tingkap tau. Tapi bilik ni tak ada satu tingkap pun, memang dinding saja tau which pada awalnya bila Malik masuk ke dalam bilik tu dia persoalkan lah kenapa bilik ni tak ada tingkap selama dia check in kat bilik ni ada je tingkap so betullah lah apa yang Malik bagi tahu dekat pekerja hotel tu which is diorang dah masukkan si Malik ni dekat bilik berhantu so Malik pun cakap ok dia memang nak pindah bilik dia suruh dua pekerja tu tunggu dekat bilik dia sampailah semuanya selesai and then suruh lah pekerja hotel ni bawa lah barang-barang dia semua pada bilik yang baru lah and sebelum Malik keluar daripada bilik tu sebelum Malik tutup bilik tu dia pun beritahu dahsyat betul pemainan kurang eh sampai halau aku dalam bilik ni hei gangguan kurang memang next level lah and Malik terus tutup pintu and pergi ke bilik barunya and nasib baik lepas tu tak ada apa-apa gangguan yang berlaku tapi apa yang menarik berkenaan dengan kisah ni is that Malik tak rasa apa-apa takut ke seram ke apa dia just anggap perkara tu adalah perkara yang normal benda yang ialah makhluk-makhluk yang kita tak nampak dengan mata kasar kita hanya sekadar mengganggu dia macam tu je tapi dia tak boleh nak buat apa-apa yang lebih dia sekadar mengganggu macam tu lah dengan bunyi-bunyian dengan tarik kaki tapi apa yang kita dapat tahu berkenaan dua kisah yang saya harus kongsikan pada hari ini, di mana dua orang ni dia orang tak nampak lah wajah sebenar makhluk tu tau. Tapi seorang hanya nampak kelibat ataupun makhluk tu menyerupai seseorang, manakala apa yang berlaku pada Malik, hanyalah bunyi-bunyian dan perasaan semasa berada di dalam bilik tersebut. Alright, game okay, bayang semua. So, begitulah dua kisah yang Shadows kongsikan pada hari ini. Seperti mana yang Shadows katakan, satu kisah yang agak simple, kisah yang agak straight to the point seperti mana Shadows bagi tahu kisah pada hari ini juga agak pendek tapi insyaAllah jangan risau pada konten yang akan datang akan ada lebih lagi kisah-kisah yang menarik yang bakal Shadows kongsikan Baik, geng banyak semua seperti biasa sekiranya korang semua terhibur dengan kisah yang Shadows kongsikan pada hari ini korang boleh tekan butang like share dan juga subscribe ke hey Shadows channel sebagai tanda sokongan korang kepada hey Shadows channel and seperti biasa nama aku Shadows and my dear Shadows stay safe stay healthy Sehingga kita berjumpa lagi di konten seram yang akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye. game mike semua.